Kerjasama Kesatuan Guru penting bagi memastikan agenda pendidikan negara dapat disampaikan lebih menyeluruh hingga ke peringkat akar umbi. Menteri Pendidikan Fadlinah Siddiq berkata ini kerana kementerian sentiasa menggunakan saluran kesatuan khususnya melalui Kongres Kesatuan Guru-Guru dalam Perkhidmatan Pelajaran Malaysia, Kongres, menyampaikan maklumat dan dasar KPM. Pastinya ini adalah teras kita yang pertama dalam memastikan bahawa komunikasi ini akan sampai. Sebab itu saya fikir dengan Cikgu Jasni ini adalah program kedua dan Kongres sentiasa menyambut agenda-agenda di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan kita akan sentiasa menggunakan saluran-saluran, kesatuan-kesatuan, kesatuan-kesatuan dan khususnya melalui pengerusi-pengerusi Kongres ini untuk sampai selain daripada di peringkat JPN sendiri dan BPD sendiri untuk menyampaikan maklumat-maklumat dan dasar-dasar khususnya agenda-agenda KPM kepada semua akar rumput khususnya yang melibatkan pendidikan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Seminar Pendidikan Madani Memertabatkan Karamah Insani Membangun Generasi Madani di Universiti Sains Islam Malaysia, USIM, di Nilai Negeri Sembilan. Dalam perkembangan lain, beliau sekali lagi mengulangi KPM perlu memberi perhatian kepada cabaran dalam sektor pendidikan, terutama isu buli, jenayah seksual dan perkauman. Justru nilai cinta perlu diterapkan untuk menghakis segala perkara negatif yang wujud sama ada di luar atau dalam sektor pendidikan negara.